Dalam ada 81 ya, tak salah, ya. Tapi sekarang hari ini 88 total dan 74 daripada kes total yang kita rekodkan adalah datang dari kampung Datuk Ibrahim Majid dan Bandar Baru Datuk Ibrahim Majid. Siasatan telah sedang dijalankan dan kita rasa ataupun daripada siasatan awal dapati mungkin ada 4 kluster yang berkaitan dengan jemaah tabligh. Ada 4 kes indeks yang telah hadir ke perhimpunan di Sri Petaling dan mungkin mereka kembali ke kampung tersebut dan menghadiri majlis perkahwinan dan juga mungkin dalam solat jemaah dan sebagainya menjangkiti penduduk di kawasan tersebut. Sebelum ini Kementerian Kesihatan maklumkan 61% daripada jemaah tabligh telah melalui proses saringan. Tiada sebarang perubahan dalam peratusan dia ada. Setakat ni yang disaring adalah 13,762 jemaah tabligh, ya. Dan sampel yang telah diambil ialah 12,317 dan kes yang positif ialah 1,137, kes yang negatif 6,623 dan yang pending ialah 4,557.